Sementara itu, di Kedah, lebih satu tan metrik daun ketum yang cuba diselundup ke negara jiran menerusi lorong tikus dirampas. 8 lelaki berusia lingkungan 18 hingga 35 tahun ditahan termasuk 5 warga Thailand. Ketua Polis Daerah Padang Terap DSP Noh Idris berkata rampasan itu dilakukan sekitar kawasan sempadan Malaysia Thailand di Durian Burung, Padang Terap. Siasatan awal mendapati sedikit mendapatkan bekalan daun ketum di beberapa lokasi sekitar daerah itu sebelum dihantar ke sempadan negara.